I'tikaf juga dia akan uh, menyebabkan seorang tadi sentiasa bersedia untuk menerima malam yang lebih mulia daripada seribu malam iaitu malam Lailatul Qadr dan menurut pandangan yang rajih di kalangan para ulama dan a'immah ianya berlaku pada asyril awakhir min Ramadan yani 10 malam terakhir Ramadan khususnya pada malam-malam ganjil Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ditanya kepada kita apakah faedah yang Ha? Dijawab oleh para ulama, al-insan jismun wa ruh. Manusia ini terdiri daripada jasad dan juga ruh. Jasad makanannya ialah at-ta'am wasyara. Jasad ini makanannya ialah makanan yang kita sedia makan, dan juga minuman yang kita minum manakala roh juga punya makanan makanan bagi roh ialah at-taah wal ibadah ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala fi mukhtalafi anwa'iha dan pelbagai bentuk ibadah yang dilakukan tamam jadi ini memahamkan kita bahawa uh, tak boleh dengan satu bentuk ibadah saja seperti mana seorang tidak boleh hanya makan nasi sahaja, dia tidak makan ayam, dia tidak makan apa ni sayur-sayuran. Kenapa? apa? Karena masing-masing ada gizinya. Begitu juga ruh. Ruh juga ada gizinya. Yang perlu untuk dia pelbagaikan. Dan karena itu ni hikmah Allah Subhanahu wa taala mempelbagaikan bentuk ibadah. Yang kedua, karena manusia ini uh, ghalib kepada mereka adalah malal. Mereka suka bosan dengan sesuatu perkara. Maka karena itu dipelbagaikan bentuk ibadah tersebut agar mereka tidak bosan dan kerana itu juga disyariatkan i'tikaf. Ya, ha, kenapa li tatfarraqa li insani muddatan mu'ayyanatan lil ibadah? Karena untuk bagi manusia tersebut mengosongkan masanya dengan masa tempoh yang tertentu untuk ibadah dan mengelakkan ataupun melarikan dia daripada syu'un dunia. Ha, melarikan dia daripada urusan dunia ha, dan kembali dan memikirkan tentang urusan akhiratnya. Jadi fatasfu ruhuhu. Maka dengan sebab itu ia akan menyebabkan ruh seorang tadi akan jadi bersih. Nah, akan jadi bersih dan ini akan mentajdidkan atau memperbaharui hubungannya yang kuat dengan Tuhannya. Ini antara faedah bagi iktikaf. Dan iktikaf ini juga akan membersihkan seorang tersebut daripada dosa-dosanya yang terdahulu dan yurawwidhu nafsahu ila iltizamil jaddati fil mustaqbal dan mempersiapkan dirinya untuk masa akan datang dengan perkara-perkara yang baik dan pada ketika mana i'tikaf seseorang tadi akan membanyakkan kekuatan ataupun memberikan kekuatan kepada kerohaniannya untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan ini sepatutnya seakan-akan memberikan kehidupan yang baru kepada rohnya pada ketika itu. Ha, karena al-insan la bil jasad. Al-insan bil ruh, la bil jasad. M manusia ini dengan rohnya, bukan dengan jasadnya sahaja semata-mata. Karena jasad sahaja semata-mata tanpa ruh, maka dia akan disebut sebagai mayit. Nah, ha? Maksudnya orang yang mati. Tapi dengan ruh Barulah dikira orang tadi hidup ataupun tidak. Maka ramai di kalangan kita yang menyibukkan dirinya dengan urusan kehidupannya, jasadnya, tubuh badannya, gizi makanannya, ubatan bagi kesihatan tubuhnya, tetapi mereka tidak memperdulikan terhadap urusan ruh mereka yang perlu mereka berikan perhatian dan kerana ianya lah yang akan menunjukkan ataupun menentukan sama ada hamba tadi akan sampai kepada Allah ataupun tidak. Dan uh, itu salah satu daripada faedah bagi eh uh, i'tikaf. Yang kedua, i'tikaf juga akan menyebabkan akal seorang manusia tersebut akan semakin semakin tajam. Kerana ketika mana seorang tadi menumpukan perhatiannya tadi kepada Allah dan waktu yang i'tikaf masanya dihabiskan dengan dengan al-Quranul Al Karim, dengan zikrullah, bacaan-bacaan kita, khususnya kitab-kitab sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kitab-kitab raqa'iq, kitab-kitab tasawuf dan seumpama dengannya maka ianya menajamkan akal seseorang tersebut dan memberikan masa yang panjang kepadanya untuk dia murajaah dan melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya i'tikaf juga. Nah, dia akan uh, menyebabkan seorang tadi sentiasa bersedia untuk menerima malam yang lebih mulia daripada seribu malam. Yaitu malam Lailatul Qadar dan menurut pandangan yang rajih di kalangan para ulama dan a'imah, ianya berlaku pada asyril awakhir min ramadan yakni 10 malam terakhir ramadan khususnya pada malam-malam ganjil dalam hadis yang sahih disebutkan oleh sayyidina rasul iltamisu lailatal qadri fil ashril awakhir min ramadhan, fi witrin fa inni qad raaituha fatun fansi tuha kata rasulullah nabi kata iltamisu Lailatul Qadri fi ashril awakhir min Ramadan. Kamu perlulah mendapatkan, mencari, melihat, memerhatikan tanda-tanda untuk mendapatkan Lailatul Qadr pada 10 malam terakhir Ramadan. Dan khususnya fi witrin pada waktu malam-malam witir, malam-malam ganjil. Dan kata Nabi ini Qadrai Tuha dan aku telah melihatnya kata tersebut. Fanusi Tuha, tapi aku dilupakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hadis ini riwayat an Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala. Jadi boleh jadi Lailatul Qadr berlaku pada malam 21, boleh jadi pada malam 23, boleh jadi pada malam 25, boleh jadi pada malam 27, boleh jadi pada malam 29 dan kebiasaannya malam-malam terakhir ini adalah malam-malam kebanyakan daripada kita lalai. Karena sibuk dengan urusan hari raya, sibuk dengan urusan-urusan untuk menyambut keluarga yang balik daripada perantauan dan seumpama dengannya menyebabkan sebahagian orang tidak lagi menumpukan kepada ibadah dan ini diberikan anugerah kepada yang tetap berterusan fokus mereka kepada ibadah dalam bulan Ramadan tidak berubah daripada awal Ramadan sehingga akhir Ramadan dan iktikaf membantu seseorang tersebut untuk melakukan demikian nah sebahagian para awliya Allah Ta'ala mereka tidak dilihat pada bulan Ramadan, khusus pada akhir Ramadan di mana-mana tempat. Mereka mereka berada di masjid dan berayat dan mereka hatta tidak bertemu dengan keluarga mereka melainkan pada pagi hari raya sahaja akan ditemui oleh keluarga mereka. Ha, ada sampai macam tu sekali. Ibadah yang mereka lakukan kerana apa? Kerana um, fursah nah, perkara yang yang didapatkan pada bulan Ramadan ni tidak akan ada pada malam-malam yang lain. Nah, ha? Tidak akan kita perolehi dalam waktu-waktu yang lain. Nah dan seumpamanya. Jadi kalau kita boleh lakukan perkara tersebut dengan sesungguh-sungguhnya maka ia akan memberikan karya yang besar dalam kehidupan kita. Insya Allah faedah yang seterusnya kita akan sambung setelah ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.